Hukum kahwin tapi tidak khabar ke bini pertama. Ni baru soalan. Hukum kahwin sah nikah. Dia tak khabar ke isteri pertama, dia kahwin yang kedua sah. Tetapi kamu akan banyak dosa nanti. Dengarlah nasihat saya. Kamu akan banyak dosa lagi. Apa? Mu akan pelawak. Innal kadhiba yahdi ilal fujur. Faham? Dosa dia akan jadi dosa. Pelawak dia akan jadi dosa. 3 tahun, kalau 3 hari dia lebong bini dia, 3 hari berdosa. 3 tahun dia dah khabar pernah kali nak balik rumah bini muda, dia kata gini ni, meeting, jumpa MB, jumpa kawan, ada hal dengan exco, nak pergi mesyuarat, nak pergi ambil barang, nak pergi ambil baja kuatang, nak pergi ambil backhoe, cabut makuk. Lagi macam-macam, tangan steering kapal selang, banyak hal nak lebong. Faham? Tubik malam nak pergi makan dengan bini muda, tubik makan dengan Tok Imam, Tok Bila ajak minum air. Faham? Macam-macam hal. Lebong tak? Dosa tak? Wa man kasurat zunubuhu fannaru aula bih. Barang siapa yang sudah banyak dosa, go to hell. Layaknya ke neraka. Bukan Melaka, neraka. Faham? Itu masalah. Jadi, kalau mudak khabar masa nikah, balik khabar. Tapi tak berani nak khabar. Faham? Jasa. Nak kahwin boleh. Khabar. Mari yang khabar kamu sikit. Jangan marah. Ni bakal madu awak. Faham lagi? Saya akan kahwin 3 hari bulan Julai. Lepas raya Jepun. Faham lagi? Ini alamat dia, ni nombor telefon, ni TikTok dia, ni Facebook, ni nombor ni begitu begini. Khabar ke dia. Tak boleh! Tak boleh, jangan kahwin. Faham lagi? Apa? Kalau kita kahwin juga, siang dia lagi. Pasal apa? Pasal dia jadi susah. Kalau mu nak kahwin, biar bini pertamamu senang hati. Baru kahwin. Setuju tak kau puang? Setuju. Setuju. Cari kaku seorang. Faham lagi? Ini tidak mu pelawak je ke siang je. Mu 2 orang bergembira. Hak dia berduka cita. Kalau nak nikah, biar 3 kepala ni suka hati. Betul tak? Baru nikah. Dia tak berani nak khabar. Memang tak berani. Kalau mu berani, takkan mu buat senyap lagi ni. Tanda kita sudah mampu berani berkata di hadapan. Itu pertama. Mana mu tak berani nak khabar, mampu ke tak? Tidak mampu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Seorang sudah.